Lukman Hakim. Saya dengar sendi ni daripada ayah saya sendiri, yang mana dia dah guna sendi ni dalam 5 botol untuk dia punya osteoarthritis. Jadi bila selepas diguna tu hasilnya memang positif lah. Dia dah hilang osteoarthritis tu. Jadi sekarang ni saya pun mungkin masalah genetik kan, jadi terkena pada saya. So saya pun rasa saya kena cubalah sendi ni sama. So, bapak sebelum ni memang ada sakit arthritis berapa lama? Dia dalam setahun setengah. Setahun setengah lah. Lepas dia cuba produk sendi lebih kurang dalam 2 bulan. Lebih kurang dalam, saya tak pasti bulan, tapi dalam 5 botol lah. 5 botol dah 2 bulan lebih lah. Bulan lebih lah. So memang ada dia dah memang positif. Dia dah tak ada dah. Macam bengkak-bengkak sendi pun dah tak ada. Alhamdulillah. Semua kuasa Tuhan abang. So kena continue makan sebab jadi sekarang ni saya nak mencuba untuk diri saya sendirilah untuk ni. Okey bang, terima kasih. Okey. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahillazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala dini kullihi walau karihal kafirun walau karihal musyrikun walau karihal muslimun. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Hamdulillah. Syukur kepada Allah SWT pada pagi ini sekali lagi bersama-sama dengan tim kuliah subuh Syamsul Debat yang saya kasihi. Pada pagi ini kita akan menyambung kitab Mukasyafatul Qulub, penenang jiwa daripada Imam Al-Ghazali dengan topik silaturahim dan bakti kepada orang tua. Sebelum meneruskan, saya ucapkan terima kasih kepada penaja kita pada kuliah subuh pada pagi ini, iaitu produk sendi yang ternyata baik untuk mereka yang sakit lutut, sakit sendi, ada ubat minum dan ada juga ubat sapu. Jadi insyaAllah pada siapa yang sayang mak ayah dia, nak ikhtiar, boleh cuba dengan menghubungi talian yang tertera. Baiklah tuan-tuan dan sekalian, silaturahim dan bakti kepada orang tua. Allah SWT berfirman, takutlah kepada Allah yang pinta meminta kamu dengan nama-namanya dan takutlah akan memutuskan silaturahim. Surah An-Nisa ayat 1. Apakah kiranya jika kamu menjadi wali, yakni berkuasa, kamu berbuat sesuka hati di muka bumi dan memutuskan satu rahim. Tengok walaupun kita, di mana kedudukan kita, kita ada kuasa, kita kaya, hebat mana pun kita, jangan sekali-kali memutuskan satu rahim. Allah Ta'ala sambung lagi, mereka itulah yang dikutuk Allah, lalu dia memekakkan mereka dan membutakan pandangan mereka. Itu sebab orang memutuskan satu rahim ni, dia macam tak nampak, dia macam tak sedar, hati dia pun macam tertutup. Ini dinyatakan dalam surah Muhammad ayat 22 hingga 23. Firman Allah lagi, iaitu orang-orang yang melanggar janji Allah perintahnya setelah teguhnya mereka itu memutuskan silaturahim yang diperintahkan Allah menghubungkannya lagi, mereka berbuat bencana di muka bumi. Mereka itulah orang-orang yang rugi. Surah Al-Baqarah ayat 27. Orang-orang yang memungkiri janji Allah sesudah eratnya dan memutuskan apa yang diperintahkan Allah supaya diperhubungkan dan mereka berbuat bencana di muka bumi, untuk mereka itu laknat dan untuk mereka kampung yang jahat. Surah Ar-Ra'd tu ayat 25. Maknanya neraka tuan-tuan untuk orang-orang yang macam ni. Jadi jangan sekali-kali kita ni memutuskan silaturahim. Kan Allah Taala suruh kita menghubungkan hubungan antara satu sama lain, bukan bergaduh, bukan bercakap ya. Jadi baik satu dengan yang lain. Imam Bukhari Muslim telah mengeluarkan dari Abi Hurairah radhiyallahu anhu, ia berkata telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah menciptakan makhluk setelah rampung rahim berdiri dan seraya berkata, ini makam orang memohon perlindunganmu dari memutuskan silaturahim. Allah menyahut, ya, tidaklah engkau rela aku hubungi orang yang menghubungimu dan aku putuskan orang yang memutuskanmu. Rahim menjawab, ya, aku rela. Allah berkata, demikian pula untukmu. Nak beritahu bahawa sifat ni diletakkan pada rahim, sifat rahim Allah tu diberikan dalam perhubungan. Itu sebab borek silaturahim ni, jangan sekali-kali kita memutuskan. Yang itu sebabnya, siapa yang menghubungkan, Allah akan menghubungkan dengannya. Tetapi siapa yang memutuskan, Allah akan memutuskan dengannya. Kemudian Rasulullah SAW bersabda, bacalah jika mahu, apakah kiranya jika kamu berkuasa, kamu berbuat bencana di muka bumi dan memutuskan silaturahim. Mereka itulah yang dikutuk Allah, lalu dia memekakkan mereka dan membutakan pandangan mereka. Surah Muhammad ayat 22 hingga 23. Orang yang ni dibutakan mata, dipekakkan telinga dia, kan, sebab mereka ini dah tak dengar dah nasihat orang. Dia tahu nak mutus silaturahim, nak pula dia ada kuasa. Dari Abi Bakrah radhiyallahu anhu, dia berkata telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam,
Tidak ada dosa yang lebih berhak Allah segera turunkan akan seksa di dunia dan simpan seksanya pula di akhirat, iaitu derhaka pada orang tua dan memutuskan silaturahim. Ini hadis ni selalu saya share dalam ceramah-ceramah saya kan. Iaitu jangan kita memutuskan silaturahim, jangan kita derhaka pada orang tua. Kan? Tidak ada dosa yang lebih berhak Allah segerakan seksanya di atas dunia dan simpan seksanya di akhirat, iaitu dosa menderhaka pada kedua ibu bapa dan dosa memutuskan silaturahim. Kan? Auzubillah. Hadis riwayat Tirmizi pula berkata, ini merupakan hadis hasan. Lalu Imam Bukhari Muslim merawikan tidak akan masuk syurga orang yang memutuskan, yakni kata Sufyan, memutuskan itu merujuk kepada memutuskan silaturahim. Imam Ahmad merawikan dengan sanad para perawinya yang siqah, amal-amal Bani Adam setiap Khamis malam Jumaat dinaikkan, maka tidak diterima amal orang yang memutuskan silaturahim. Ibn Hibban dan lainnya merawikan 3 orang tidak akan masuk syurga. Orang membiasakan minum arak, yang memutuskan silaturahim, dan yang membenarkan sihir. Ahmad Mustashar, Ibnu Abid Dunia dan Baihaqi radhiyallahu anhu merawikan suatu kaum dari umat ini telah bermalam dengan makanan, minuman, bermain dan bersuka-suka. Hingga di pagi hari mereka berubah menjadi kera dan babi. Untuk kemudian mereka ditimpa kegelapan dan tuduhan sampai orang mengatakan malam telah menenggelamkan si fulan dan membinasakan rumah si fulan. Sesungguhnya akan dikirimkan kepada mereka batu-batu dari langit sebagai yang terjadi kepada kaum Lut menimpa setiap kabilah dan rumah mereka, serta dikirim pada mereka angin kencang yang akan membinasakan tiap kabilah dan rumah kaum Ad. Akibat mereka suka minum arak dan memakai sutra, menikmati biduan, memakan riba dan memutuskan silaturahim. Tengok, termasuk juga memutuskan silaturahim tu. Nampak ya? Dari Jabir radhiyallahu anhu dia berkata, Rasulullah SAW menghampiri kami di saat kami sedang berkumpul, lalu baginda berkata, wahai kaum muslimin, takutlah kepada Allah dan lakukanlah silaturahim. Sesungguhnya tidak ada pahala yang lebih cepat daripada silaturahim. Hindarkanlah, sebab tidak ada seksa yang lebih cepat dari seksa memutuskan. Hindarkanlah menderhakai kedua orang tua, sebab angin syurga yang tercium dari perjalanan 1000 tahun demi Allah tidak akan tercium oleh orang-orang yang derhaka pada orang tua. 1000 tahun tuan-tuan, takkan dapat bau syurga. Bau je dia akan pengsan, ini kan pula nak masuk syurga, lupakanlah. Kan? Jadi atau berderhaka kepada orang tua, tidak pula orang tua yang berzina atau jiran yang sombong. Sesungguhnya sombong itu hanya milik Allah. Al-Asbihani berkata, kami sedang duduk-duduk di sisi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jangan duduk bersama kami hari ini orang yang memutuskan silaturahim. Lalu seorang pemuda pergi dan mendatangi makciknya serta meminta maaf kepadanya hingga dia memaafkannya. Kemudian dia kembali lagi ke majlis, lalu Rasulullah SAW bersabda, sesungguhnya rahmat tidak akan turun pada kaum yang di situ terdapat orang yang memutuskan silaturahim. Maknanya sekumpulan pemuda ini duduk ramai-ramai, kan? Kemudian Nabi datang, Nabi kata jangan duduk bersama kami pada hari orang memutus silaturahim. Lalu ada seorang pemuda lalu bangun dan mendatangi makcik ni serta minta maaf. Ada pergi jumpa dengan makcik dia minta maaf sebab dia sedar dia dah bergaduh dengan makcik dia sama memutus silaturahim. Kemudian dia kembali ke majlis itu, Rasulullah SAW bersabda, sesungguhnya rahmat tidak akan turun pada kaum di situ terdapat orang yang memutuskan silaturahim. Imam Tabrani merawikan malaikat tidak mau turun pada kaum terdapat orang memutus silaturahim. Juga Imam Tabrani merawikan dalam dengan sanad sahih dan Al-Mashi dia berkata, Ibnu Mas'ud duduk selepas subuh dalam satu bulatan lalu dia berkata, semoga Allah menyingkirkan orang yang memutuskan silaturahim jika dia telah pergi dari kita. Maka kita akan panjatkan doa kepada Tuhan kita. Sesungguhnya pintu-pintu langit terkunci kecuali bila tidak ada orang yang memutuskan silaturahim. Imam Bukhari merawikan, rahim itu tergantung di arasy dan berkata, siapa yang menghubungiku, Allah akan menghubunginya. Tapi siapa yang memutuskanku, Allah akan memutuskannya. Imam Bukhari berkata, telah tertulis dari Abdurrahman bin Auf radhiyallahu anhu, dia berkata, aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Allah SWT berfirman, aku Allah, aku maha pengasih, aku ciptakan rahim dan aku ambil untuknya nama dariku. Siapa menghubunginya, aku akan menghubunginya. Tapi siapa memutuskan, aku pun akan memutuskannya. Imam Ahmad merawikan dengan sanad sahih, sesungguhnya orang yang mensia-siakan pribadi muslim tanpa hak, maka rahim itu merupakan penjara dari Allah SWT. Sesiapa yang memutuskannya, Allah mengharamkannya masuk syurga. Juga dari Imam Ahmad dengan sanad, rahim itu penjara Ar-Rahman. Ia berkata, ya Tuhanku, Tuhanku, aku putuskan, aku perlukan dengan tidak baik, aku diperlakukan dengan tidak baik,
Aku dizalimi. Allah menjawab, tidakkah kau rela aku menghubungi orang yang menghubungimu dan memutuskan orang yang memutuskanmu? Imam Bazzar merawikan, rahim itu terdiam di aras dan berkata, ya Tuhan, hubungilah orang yang menghubungiku dan putuskanlah orang yang memutuskanku. Kemudian Allah berkata, aku maha pengasih, lagi maha penyayang. Aku ambil rahim dari namaku. Siapa yang menghubunginya, aku menghubungi orang itu. Tapi siapa memutuskannya, aku memutuskan orang itu. Imam Bazzar merawikan, 3 hal yang tergantung di aras. Rahim, dia berkata, aku bersamamu dan aku tidak memutuskanmu. Amanah juga berkata, aku bersamamu, maka aku tidak akan berkhianat. Dan nikmat, dia berkata, aku bersamamu, maka aku tidak kufur. Juga Imam Bazzar merawikan, makna ada 3 lah, rahim, amanah, dan nikmat. Kan rahim tidak akan memutuskan, manakala amanah pula tidak akan mengkhianat, manakala satu lagi nikmat dia tidak akan kufur. Makna semua ni di aras Allah ni, di aras Allah tempat gantungnya. Dan jika rahim mengeluh dan diperlakukan maksiat, maka Allah mengutus watak untuk mengecap hatinya sehingga setelah itu dia tidak boleh memikirkan sesuatu. Imam Bukhari dan Muslim mengeluarkan, sesiapa beriman kepada Allah dan hari akhirat, muliakanlah tamunya. Siapa beriman kepada Allah dan hari akhirat, hendaklah ia bersilaturahim. Dan siapa beriman kepada Allah dan hari akhirat, hendaklah dia berkata baik atau diam saja. Kan? Juga beliau mengeluarkan, sesiapa ingin dimurahkan rezeki, hendaklah dia bersilaturahim. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, dia berkata, aku dengar Rasulullah SAW bersabda, sesiapa ingin murah rezeki dan panjang umurnya, hendaklah ia bersilaturahim. Nampak? Siapa nak murah rezeki, nak panjang umur, bersilaturahim. Jangan kita gaduh, jangan kita putus-putus hubungan. Sikit-sikit putus. Dah lah tu kita bukan saudara lagi dah. Putus saudara, jangan kita buat macam tu. Juga Imam Bukhari merawikan dengan lafaz Tirmizi berkata, pelajarilah nasabmu hal mana engkau dapat bersilaturahim pada saudara-saudaramu. Sesungguhnya silaturahim disukai di muka bumi, menambah rezeki dan memanjangkan umur. Dan Imam Ahmad dalam kitab Zawaidul Musnad merawikan, siapa yang ingin murah rezeki dan panjang umur serta terhindar dari keburukan, hendaklah ia takut kepada Allah dan bersilaturahim. Imam Bazzar dan Hakim merawikan bahawa Rasulullah SAW bersabda, tertulis di Taurat, siapa yang suka panjang umur dan murah rezeki, hendaklah bersilaturahim. Abu Ya'la merawikan, sedekah dan silaturahim dengan keduanya Allah akan panjangkan umur, menghindarkan dari keburukan, serta hal-hal yang tidak disukai dan ditakuti. Abu Ya'la dengan sanadnya dari lelaki Khas'am, dia berkata, aku datang ke Rasulullah SAW dalam bentuk kumpulan sahabatnya. Aku berkata, engkaukah yang mengaku Rasulullah? Baginda menjawab, betul. Aku tanya, ya Rasulullah, apakah amal yang paling disukai Allah? Baginda menjawab, beriman kepada Allah. Aku bertanya lagi, apa lagi ya Rasulullah? Bersilaturahim. Aku bertanya lagi, apakah amal yang paling dibenci Allah? Baginda menjawab, menyekutukan Allah. Kemudian aku bertanya lagi, apa lagi? Baginda menjawab, memerintahkan mungkar dan melarang yang ma'ruf. Imam Bukhari dan Muslim merawikan, seorang Arabi menghampiri Rasulullah SAW sambil menunggang unta sewaktu dalam perjalanan, kemudian berkata, ya Muhammad, katakanlah kepadaku, apakah amal yang mendekatkanku ke syurga dan menjauhkan aku dari neraka? Nabi SAW berhenti lalu memandang sahabatnya dan berkata, sesungguhnya orang lain telah mendapat petunjuk. Lalu Nabi SAW berkata, apa katamu tadi? Orang itu mengulanginya. Lalu Nabi SAW bersabda, menyembah Allah dan tidak menyekutukannya dengan sesuatu, mendirikan salat, membayar zakat, dan bersilaturahim. Setelah orang itu pergi, Rasulullah SAW bersabda, jika dia berpegang teguh dengan apa yang kuperintahkan, tentu dia akan masuk syurga. At-Tabrani merawikan dengan sanad hasan, sesungguhnya Allah meramaikan kampung ini dengan satu kaum dan melimpahkan harta untuk mereka, namun tidak mempedulikan mereka kerana benci kepada mereka. Ditanyakan bagaimana terjadi sedemikian, Rasulullah SAW menjawab, kerana mereka tidak memelihara silaturahim. Imam Ahmad merawikan, siapa diberi rasa penyayang, maka dia telah diberi kebaikan dunia dan di akhirat. Kebaikan silaturahim, berjiran dan berbudi pekerti, sehingga kampung ini bertambah indah. Abu Syekh Ibn Hibban dan Baihaqi merawikan, ya Rasulullah, siapakah orang yang terbaik? Rasulullah SAW menjawab, yaitu orang yang paling bertakwa kepada Allah, paling banyak bersilaturahim, memerintahkan kebaikan dan melarang kemungkaran. At-Tabrani dan Ibnu Hibban merawikan dari Abu Dzar radhiyallahu anhu, dia berkata, kekasihku sallallahu alaihi wasallam telah mewasiatkan beberapa kebaikan kepadaku, tidak memandang orang yang lebih tinggi, malah memandang orang yang lebih rendah, suka pada orang-orang miskin, bersilaturahim, mengatakan yang benar meskipun pahit,
dan agar aku memperbanyakkan zikir la haula wala quwata illa billah. Sebab itu salah satu kunci syurga. Serta agar aku tidak takut cercaan orang lain dalam membela agama Allah. Imam Bukhari dan Muslim merawikan dari Maimunah, sesungguhnya ia hendak merayakan anak perempuan dan tidak memohon izin kepada Rasulullah SAW. Setelah tiba hari di mana Rasulullah SAW memenuhi giliranku, dia berkata, tahukah engkau aku memerdekakan anak putriku? Rasulullah SAW berkata, ya, jika engkau sedekahkan makanannya kepada orang-orang sekitarmu, tentulah lebih besar pahalamu. Ibn Hibban dan Al-Hakim merawikan, seorang lelaki datang kepada Rasulullah SAW lalu berkata, aku telah melakukan dosa besar. Boleh aku bertaubat? Nabi bertanya, apakah engkau ada ibu? Dia menjawab, tidak. Rasulullah SAW bertanya lagi, apakah engkau ada makcik? Dia jawab, ya. Lalu Nabi SAW berkata, berbaktilah kepadanya. Maknanya, dia suruh buat baik kepada ibu bapa. Kan? Maknanya kalau kita kata, dia kata dah melakukan dosa besar, salah satu cara nak tutup dosa kita, nak cuci dosa kita, berbakti pada mak kita. Kalau mak tak ada, makcik ada. Berbakti kepada ibu saudara. Tu yang Nabi ajar. Imam Bukhari dan lainnya merawikan, bukanlah penyambung itu sebab balasan. Tetapi penyambung ialah orang yang bila diputuskan saudaranya, dia menyambungnya. Tu maknanya kita nampak ada saudara-saudara kita yang bergaduh, kita nampak, boleh kita damaikan, kita damaikan. Boleh kita tautkan hubungan, kita tautkan hubungan. Imam Tirmizi merawikan, jangan menjadi orang yang berpendirian, jika orang berbuat baik padaku, aku berbuat baik padanya. Jika mereka menzalimiku, aku pun menzaliminya. Tapi berpendirianlah, jika orang berbuat baik, kamu juga berbuat baik. Jika mereka berbuat buruk, janganlah pula kamu zalimi mereka. Dalam kitab Muslim merawikan, ya Rasulullah, aku ada keluarga yang dihubungi, tapi mereka menjauhiku. Aku berbuat baik, tapi mereka membalasnya dengan buruk. Aku menyampai pada mereka, malah mereka mengatakan bodoh padaku. Rasulullah SAW bersabda, jika benar apa yang kau katakan, maka seolah-olah pasir panas ditaburkan atas mereka, namun Allah sentiasa menolongmu atas mereka selama mana kamu demikian. Maknanya kita ni dah buat baik dengan orang tak nak baik dengan kita, tu lantak dia. Kita dah buat yang terbaik. Allah ibarat kita menaburkan pasir panas pada dia tu dapat pasir panas, tapi kita ni tetap dapat pahala. Allah tetap akan memelihara kita, menolong kita atas mereka selama mana kita sedemikian. At-Tabrani dan Ibnu Huzaimah dalam kitab sahihnya merawikan, sedekah paling utama adalah sedekah kepada kaum keluarga yang menyimpan permusuhan dalam hati. Ini tepat dengan sabda Rasulullah SAW, hubungilah orang yang memutuskanmu. Imam Bazar dan Tabrani dan Hakim merawikan, 3 hal jika orang melakukannya, Allah akan menghisapnya dengan hisap yang ringan dan memasukkannya ke dalam syurga. Mereka bertanya, apakah itu wahai Rasulullah? Rasulullah SAW menjawab, memberi orang yang mengharamkanmu, menghubungi orang yang memutuskanmu, dan memaafkan orang yang menzalimimu. Jika engkau berbuat demikian, Allah akan memasukkanmu ke dalam syurga. Saya ulang balik, 3 keadaan yang mana Allah akan masukkan kita dalam syurga, iaitu pertama, memberi pada orang yang mengharamkanmu. Orang tak suka kita tetap memberi pada dia. Kedua, kita menghubungi orang yang memutuskan hubungan dengan kita. Dia dah putus, dia tak nak berhubungan dengan kita tetap menghubungi dia, tetap buat macam biasa. Tetap Allah Ta'ala akan janjikan syurga pada kita. Dan yang ketiganya, orang yang menzalimi kita, kita memaafkannya. Jika kita berbuat demikian, Allah akan memasukkan kita ke dalam syurga. Imam Ahmad merawikan dari Uqbah bin Amir radhiyallahu anhu, dia berkata, aku berjumpa Rasulullah SAW, ku sumbat tangan baginda sambil berkata, ya Rasulullah, khabarkan padaku amal yang terutama. Rasulullah SAW berkata, hai Uqbah, hubungilah orang yang memutuskanmu, berilah orang yang mengharamkanmu, dan maafkan orang yang menzalimimu. Al-Hakim menambah, ingatlah siapa yang ingin panjang umur dan murah rezekinya, hendaklah ia bersilaturahim. Imam Tabrani merawikan, maukah kutunjukkan padamu akhlak yang terutama di dunia dan di akhirat? Yaitu, kau hubungi orang yang memutuskanmu, kau beri orang yang mengharamkanmu, dan memaafkan orang yang mengutukmu. Al-Bazar merawikan, maukah tunjukkan amal menyebabkan Allah mengangkat darjat? Menurut riwayat At-Tabrani, sukakah kuceritakan padamu amal yang menyebabkan Allah mengangkat darjat dan memuliakan seseorang? Maka mereka menjawab, ya. Rasulullah SAW bersabda, menggapai orang yang masa bodoh kepadamu, memaafkan orang yang menzalimimu, memberi orang yang mengharamkanmu, dan menghubungi orang yang memutuskanmu. Dan Ibnu Majah merawikan, pahala kebajikan yang paling cepat adalah berbakti kepada orang tua dan bersilaturahim. Dan seksa yang paling cepat adalah orang yang seksa memutuskan silaturahim. Dan At-Tabrani merawikan, tidak ada seksa yang lebih cepat Allah seksakan kepada pelakunya di akhirat, disebabkan oleh memutuskan silaturahim, berkhianat dan berdusta. Dan sesungguhnya yang paling cepat pahalanya adalah silaturahim, sehingga ahlul bait, ahli-ahli syurga,
menjadi sumber di mana harta dan bilangan mereka bertambah-tambah manakala mereka saling bersilaturahim. Baiklah tuan-tuan dan puan sekalian, itu saja untuk hari ini. Kita baru cerita satu part tentang bersilaturahim. InsyaAllah pada kuliah subuh yang berikutnya kita akan kongsikan dengan anda tentang berbakti kepada kedua orang tua. Itu saja pada hari ini tuan-tuan sekalian. Terima kasih sekali lagi kepada penaja kita, Produk Sendi. Siapa yang nak boleh hubungi segera. Sayang mak ayah kita yang sakit lutut, sakit sendi, pastikan anda beli, dapatkan segera dengan hubungi talian yang tertera dekat bawah ni, nampak ni. InsyaAllah, mudah-mudahan kita ikhtiar berjaya melegakan, meredakan kesakitan pada kedua orang tua kita. Baiklah, itu saja tuan-tuan dan puan sekalian. Kita jumpa lagi di lain kesempatan. Yang baik itu datang dari Allah SWT. Mana kurang itu berpunca kelemahan saya sebagai manusia biasa. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey. Okey. Sejak lepas dah makcik minum air ni, alhamdulillah sakit itu makcik beransur okey. Daripada susah nak bangun, makcik senang bangun. Dan kawan-kawan makcik pun tengok makcik berjalan macam lepas kudung sekarang ni. Laju. Benda ni. Berapa botol Jadi lah? berkesan lah untuk makcik. Sekarang makcik minum 2 botol. Alhamdulillah. Jadi orang kata tu yang daripada tengok keadaan Acik, kawan Acik tanya lama, Acik kata tu tengok pada tindak balas pada Acik dulu. Kalau Acik berjaya, bila orang tengok alhamdulillah Acik dah makin cergas, makin tak ada lah macam dulu tak angkut jalan. Jalan-jalan lah. Tu dia orang nak juga tak gitu. Sikit ya.